Majlis seterusnya mempersilakan Encik Muhammad Hulaimi bin Rasli, setiausaha kerja cawangan JSB Kelantan bersama isteri keduanya, Puan Bariah binti Kamaruzaman, staf restoran Kekuan Kota Baru. Pasangan ini disambut oleh kakak malunya, Puan Ummu Habibah binti Hashim. Pasangan poligami yang ketujuh yang diraikan pada hari ini, Encik Hanafi Saad, merupakan pengurus Jabatan Pertanian dan Peladangan JSB Holding Cawangan Pahang. Pasangannya, Puan Azmah binti Asyari, pengurus Lobi Ikhwan Kota Baru, disambut kakak madunya, Puan Amirah binti Saleh. Dipersilakan. Baik, kita mempersilakan pasangan seterusnya. Dipersilakan Encik Hamdan bin Khamis, setiausaha kerja JSB Holding Cawangan Pahang, bersama isterinya, Puan Nur Afika binti Tashmidin, staf butik Ikhwan Pahang. Disambut oleh kakak-kakak madunya, Puan Ramiza binti Nadri dan juga Puan Soleha binti Nasoha. Seterusnya, Encik Izzuddin bin Tarmizi, merupakan pengurus pemasaran JSB Holding Cawangan Pahang, dan isterinya, Puan Siti Munira binti Ahmad Rodwan, merupakan Ikhwan Kilat Pahang. Disambut kakak madunya, Puan Ainatul Martiah binti Mas'ud. Dipersilakan. Baiklah, tuan-tuan.